So hari ni nak share dengan korang tips macam mana kalau korang ada rambut kerinting, macam mana korang nak jaga rambut kerinting korang. Ni kerinting buat ke, tak kerinting buat ke, tak, ni tak buat. Ni memang semula jadi. Thank you mom for this hair. Okay, pertama sekali yang penting adalah pemilihan shampoo. Because rambut kerinting ni sangat sensitif dengan sulfate. Jadi kalau korang pergi beli shampoo yang untuk rambut kerinting korang tu, pertama korang kena tengok the shampoo kalau boleh jangan ada sulfate. Yang kedua, yang ada coconut oil punya base. So this kind of shampoo ada banyak dekat market sebenarnya. And kalau korang ada budget lebih sikit, mungkin boleh beli yang dibuat dekat luar negara lah. Yang boleh beli dekat US ataupun, because US lagi ramai orang yang embrace curls kan. Kita kat Malaysia ni tak ramai sangat embrace curls ni. Seterusnya, so once you dah shampoo rambut tu, make sure rambut jangan kering. Okay, so macam mana nak buat? Time dia tengah basah-basah tu, ambil coconut oil ataupun hair cream. Boleh ambil and make sure korang apply thoroughly on your hair. And then let it air dry. So bila dia air dry tu, bila dia dah cantik dah kering, baru korang start macam tu. Okay, kembang-kembangkan dia. Yes. Okay, selain itu conditioner. Selain shampoo, conditioner pun penting juga. Conditioner pun perlu pakai. Because basically, kalau korang nak tahu, shampoo dengan conditioner ni dua properties yang berbeza. Mostly, shampoo ni very alkaline. Jadinya, dia punya conditioner ni akan neutralize shampoo ni. For me, conditioner sangat penting. So, conditioner pun korang boleh pilih yang mungkin tak ada sulfate dan yang ada extract coconut oil lah. So, preference personal lah memang selalunya coconut oil. Selain itu, ada juga tanya, Acap boleh guna hair dryer tak? Okay, so korang boleh guna hair dryer, cuma kena guna orang panggil best friend for curls adalah diffuser. Kalau korang perasan, kalau korang beli set of hair dryer tu, ada diffuser yang bulat tu. And then that one, you boleh waktu nak keringkan rambut tu, mungkin nak cepat ataupun tak nak air dry. So boleh guna diffuser lah untuk make sure rambut korang kering. So once dah kering, baru korang boleh volumize. Orang tanya boleh pakai gel tak? Okay, so first of all, kalau korang nak pakai gel tu boleh. Cuma bila pakai gel ni, your hair akan jadi macam very keras tau. So it's hard untuk korang maintain the natural curl. So dia tak nampak the natural curl. So that's why for me, I prefer untuk guna oil. Because oil ni dia akan keep the moisture of your hair. So meaning kalau this is the natural curl, dia akan stay macam tu je. Bila you pakai gel ataupun pomade ke apa ke, and the goal adalah untuk nampakkan rambut you lurus, there's no problem with it lah. If it's that's the issue. Tapi kalau korang nak guna hair gel untuk nampakkan yang kerinting, for me it's not sesuai lah. So ada orang tanya, boleh sikat tak? Okay, so masa tengah basah tu, yes, waktu tengah basah tu, and then korang pakai hair oil ataupun coconut oil masa tengah basah tu, time tu boleh sikat. Tapi for me, I tak galakkan untuk sikat rambut time dia kering. Because rambut kerinting ni, masa dia kering, it is very fragile. Dia boleh putus, dia boleh gugur bila tengah kering tu. So I suggest kalau you nak sikat masa dia tengah basah tu. So bila dia dah kering ni, for me, rambut kerinting time kering lah waktu yang paling susah nak handle. So kepada anda yang mungkin merambut kerinting, jangan malu untuk embrace your curls. It take years for me to embrace my curls. Thank you so much my friend yang support me all this while. Dan rambut kerinting pun cantik sebenarnya. Yes, so hargai curls anda.